boleh. Kemudian ya, boleh. Asyur. Boleh ya. Kalau ada ini steward yang tak ada, boleh. Perform initial setup. Yes. English, English. Brightness medium. Boleh lah. Next. Yang ni difficulty setting. The story is for those who wish to enjoy easier. Any attack with no wing indicate can be blocked. Preferred. Recommended for reasonable fight. Hero difficulty. Level is designed for those who are confident in their action game skill. Enemy more aggressive. Blocking enemy deeply bravery. Lain macam. Timing for parry and perfect evade. Ni apa? Dark Soul eh? Kata perfect evade, perfect parry. Ada parry. Haa. The timing for parry and perfect event. Eh, aku ingat pasal aku main bahasa tak parry pun. Ya, Rol ni. Boleh-boleh. Sudah. Dark Soul. Dark Soul dalam tu orang yang mampus. Lepas tu kau sedar ada energy bar kat ten. Lubu kau dah kalah sekali tiba-tiba bangun kan. Turun pada kuda dia. Aku nak mana ni? Medium ke easy? Kau kami hero eh. Eh, mana? Prepare lah. Event setting. Auto use mimpan. Healing good. Set to weather automatically upon picking them up while... Oh, mana kau dulu kau tersambit. Mana ni kau boleh simpan lah. Boleh simpan. Mana simpan? Pause when there is... Vibration, vibration intensity. Tengok controller scheme ni tu. Tengok button ni eh. Aku rasa strength. Biasalah. Strong attack. Vibration ni lah. Mana-mana aku tak nampak ni. Right, right. Arti kan. Arti. Ada block. Eyes of ada art. Art. Biasa aku tu ingat ada arts. Tak tahu lah tak ingat. Ada rage. Ada duel apa ni. 1v1. Rage tu kat hati. Panggil kuda. Panggil kuda lah. Correct. Kuda main. Boleh lah. Tengok lock on. Ada lock on dek. Tengah pun ada lock on. Oh, right. Display on. Gameplay dia aku rasa mesti beza sikit nanti sama dia semua. Tak tahu lah. Tak main. Aku main yang lama tankbox. Let's main find apa dari Steel Warrior yeah. 6. Main 7 ke 8? 7 kot. Yang ada 7. Empire. Okay, let's go. I, Wong Kwong, Governor of Hunei, seed power to Lord Yuan Shao. Your English is strong. Dong Zhou. Lord Wong Kwong, welcome. No such gift in my heart more. Your words honor me. Ataupun Japanese. English saya macam cringe dah. Shangyang, Governor of Shanghai. I have come to join the alliance against Dong Zhou. You are most welcome, Lord Zhangyang. Show us what you're capable of. By all means, I shall do so. Lord Yuan Shao, I have come for your service. Lord Cao Cao. Okay. Mm-hmm. That was a splendid manifesto. Hey, macam. Yes.
Dia punya biru weh. Dia punya mata dia macam kening dia. Dongzhuo's occupation of Luoyang is our responsibility. If you and Shao make up for the leading position, it's a small price for you to pay. It's an engine, Jimmy. You can count on it. Ini mana ni? Lord Yuan Shao. Warna hijau tu ada 3 badik lagi. Woi, bapak muda si Wong. Wan Yu dong masih Wan Yu kan? Oh, ini kita ni. Anime protagonis. Kan. Oh, tanya customize eh. Die has been cast. Oh, aku ingat boleh customize. Oh, boleh kena macam Vendy, Tio fanboy. Mutante ke apa tadi. Ini tak tahu nak beli ke nak cerai. Apa tak single player ni kan ini? Beli tak tahu. Macam dua. Tak lah. Tengok lah. Haa, it's a me, Mario. I need to speak with you. Wonder. Wonder. Oh, weh, kita wonder. Tabibito. Tabibito, itu traveler. Most of the troops in our coalition directly serve lords of their own. But now, we've gathered volunteers who do not belong to any particular leader. Those are the ones I wish to speak to you about. They have given me free rein over how to organize them. Their numbers are few, but they are men of honor. And that is why I thought you might command them. Oi, kita command. Very well. Good. Good. Wow, jauh-jauh betul-betul cahaya kita. Oh, hebat macam ni. Apa pakai story kita? Open. Biasa kalau cerita-cerita kita open. Lepas tu kita start dari yang bawah, soldier. Hehehehe. Kau sepuluh ujung gini. Dia mau bagi pengunjung gini sepuluh. Tak lah, cukup. You are more than capable of this task. I have faith in you. I have faith in you. Okay. If you say so. I'm counting on you. Bos besar gurau-gurau, kena pancong kan. Now, let me introduce you to your friends. Ah, ini aku ambil lah. Introduce. Siapa? Ada awet tak? Awet, siapa dia next awet? Lupa. Paling penting nak tahu ada awet ke tak tu je. Gua jantan. Oh. You must be your commander. I'm proud to be serving you. Really? We're a varied bunch. Some of us are well versed in the martial arts. Kau tengok disk kita bisu ke? Aduh apa ni? Memang sebiji Genshin. We're all the same in wanting to make the world a better place. We look forward to your command, sir. My command is aku. Pandai aku. Klik mata, kau tahulah nak buat apa. Pandai-pandai lah. Lubu dah cakap klik mata kan? Let's begin. Oh, bangkat. Eh, kita kat table eh. Eh, macam. Ui, banyak. Loyang. Lawan dong jauh. Si Sui Kit. One of the very protected. Dijue Fasyong. Listen. The only way to Loyang is through them. I want all of our forces working together to achieve this goal. Juan Shao kasih ini. Alright. Right. I look forward to witnessing your greatness. Alright. Ini sama kan? Banyak pula yang kau cakap. Nah, taktik. Lawannya. Over here. Ranshu. Ya kan? Kisah? Kita solo. Kita solo. Solo leveling. Baru Jinwoo. Ini apa? Sang Petegeri Skun. Oh, Sun Jian. Ini voice acting ni macam tak ada voice acting dah. Betul jimat. Aduh. Potong sikit lah. Ya.
Walk out. Mau boleh sila kepedin. Boleh sila kepedin. Oh. Cocok pun cari sila ya. Okey. Aduh. Weh, awe. Weh. Ana, ana, ana ini. Yen. Yupe, buat you, Yupe. Banyak eh, kita punya orang. Banyak gila. Nampak macam sikit. Biru lagi sikit. Eh. Ini sebanyak lah. Ada lupu lah. Ada lupu lah, lupu. Nah, nanti dia keluar kot. Nanti dia keluar. Tiba-tiba eh. Dia kat Pulau Gate eh. Pulau Gate. Oh, kaun. Boleh pilih kopi ni. Apa ni? Ayah lah. Yang tadi. Boleh tukar. Oh. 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 Apa ni? Wih, kau level 30. Remote eh. Ah, 29. Manalah tahu. Ni apa ni? Normal. Boleh tukar-tukar. Ui. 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 Depan lain pun. Ui. Ui. Ini Guan Yu dah. Eh. Nak apa lah? Main basic dulu lah. Ya. Pemit pun lah. Ini apa ni? Wah, attack range. Kain macam. Aku nak beli lah. Perry. Tu dia melon itu eh. Restore 54 HP for every 100. Eh, macam not bad. 80 damage 35%. Yeah. Automatic. Oi, auto block. Ni apa ni? Oi, ada skill. Oi. What the fuck? Ada skill. Ni apa ni? Apa ni? Dark Soul je. Falcon Fury. Jung, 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 jung. Okay, apa ni? Ni apa ni? Oi, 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 oi. Oh, oh, counter. Ui, ui, ui. Ni apa ni? Ni counter. Shadowless Blade. Ui, yo. Lain macam Dynasty Warrior. Ui, yo. Oh. Nak katakan zaman dah maju, ini permulaan cerita. Jadi Dark Soul lah, bang. Ni apa ni? Focus your bravery into pump style. Whirlwind Kick. Oh, tu ya. Ini. Ui, yo. Eh, ini. Oh, my one move hit me. Shit. Dari. Shit. Ini apa ni? Ini apa ni? Ui, yo. Ui, yo. Macam empat. Yang ni apa? Ada berapa lah? Ini ya. Ini tak nak aku nak ni. Ha, ni ini counter. Counter apa best? Ini nak ni ah, ni ni tembak macam tu. Yang mana? Level yang ni. Oh ni. Macam ni. Ambil ni. Boleh. Ni apa ni? Accessory. Attack strength, defense strength. Oh, okay. Full damage there when you use accessory stone. Ini special art. Mana nak soul. Hai. You want the birch? Birch? Or you want the walnut? I take my birch. Oh ni. Ada pau. Memang tak sun. Increase 20%, restore bravery. Apalah, have dulu lah. Ni apa ni? Squad. Oh, boleh arahkan naskah kau je. Ha? Kau arahkan naskah kau. Kau command your CD. Oh, ni tembak eh. Fire! Ui. Jinzo Sasage yo. Oi, ada ni. Jinzo Sasage yo. Oi. Apa? Ni apa ni? Surround the enemy. Oi. Oi yo, kena gangbang. Kena gangbang. Ni apa ni? Oh, memang dia gerak. Bien. Boleh tukar. Ni buena tu. Dah boleh tukar. Eh. Jauh tu.
Yeah, but ini solo ni gua lu. Ah, wala apa lagi. Ipilije and Huasho. Dua kat mana? Oh, dua kat atas. Okay, alright, let's go. It is I, Sun Shangsheng, the Bow Maiden. The Bow Maiden. Tapi kan tak pakai bow. Tak pakai dua circle. Kau tak ingat? We have joined together to ensure that justice is done. First, let us pass through Su Shui Gate, and then on to Luoya. Kau punya SSD weh. Aku kaya SSD. The lords are advancing. Relax. We must keep pace. Onwards. Push. Pasti dah weh. We must reach Su Shui. Tahu. Yeah, system. Yeah. This is the apa grafik. Tapi quality high. Tak low sikit kot. High sangat eh. Medium lah, medium. Half lah. Effect. Biar lah. Oh, apa yang kira suai effect dia lah. Effect dengan model lho. I challenge you to normal attack. Ah, you first. Wait, I can't go that block. Would dare advance before a member of the UN family. First as expected. Oh. Wait, Baba. The enemy officer has been defeated. Everyone, stay calm. Battle at. Apa tu? Oh, bravery. Protect the rear of our forces. Kena kuda. Your eyes forward. Make sure that doesn't happen. Kita para. Aduh. Bilela. Oi, yap, kena satu lah. Kata nak saya. Why hasn't anyone come? Ah, dot. Dot. Okay, balik. Right trigger tu tok. Aduh. Lock ni. Boleh. Boleh. Ni kau. Hey, we go baby. Yang paling. While active, ally winning rate if dead. About this battle, doesn't feel right. We more of our enemies. Reduced by hitting battle hard. Ore. Let's go. Oh, boleh gila. Nice. Okay, carry my team on the side. Okay. Ah, tahulah ni selalu. OG. Mana G? Tidak. Su Shui Gate will not fall. Have at you. Oh, what? Too strong. Get up. Can it be plot or parry? You may use attack or use special battle art. Countering wave. Langganya. Bring out the next soldier. Rile. What we want? Impossible. Tak ini. Kap. Okay. Oh. Ada kuda.
but he's just one man. Jadi, you can use your to give him protecting. Typical Peace. Lord Washyong. Let's take this opportunity to attack. Begin advancing. Tolong ya. This appears to be as far as we go. We managed to pull through. Apa ni base kita ni agak. I cannot permit him to endanger my troops like that. That said, there are enemies to be defeated. This is no time for quarrels. It may be bloody. Ban it. Cannot end here. Where did I go wrong? Things don't look too good. Clemens desperate, Clemens for themselves. They need to be rallying. Those numbers alone are not enough. Nothing about that is here. Appears that the enemy is futile. Has been defeated. Hey, are they pushing us back? We can't allow this to happen. Oh yeah, hello. You may not be able to make it through this. The enemy officer today. You'll have a reprieve for my criticism. Easy. Mana lagi? Kuda. Mana kuda? Wow. Apa ni? Aduh. I must retreat and rethink my plans. Please, walk it with shout. Here's the resistance is futile. Enemy officer lies appear to be disorganized. Since we have greater flexibility, we must step up to support them. Harsh as things may seem, I will not accept defeat. That one in UP, the Mukul Ganesh. Pasubut itu mukul dikit. Mukul macam tak ada orang. Yang gua ni tak ada lah. Tak ada misi. Wah weh. Oppo. Dia kau tali tukar jadi apa ni? Betul kan? Takkan kombinin itu je. Bisa ada pilih-pilih touchy-touchy sikit. Macam lah game. Geng bang ni. Ini ni pergi geng bang. Geng bang dah geng bang. I have a mission to achieve. As such. Go. Geng bang dia. Oh. Jatuh je. Ah pergi. Oh. Another one. Pergi. Oh, mati dah. Bibi lari. Betul lah je. Awal je. Go! Bukan kau dah kalau beli PVP kan? Macam kau cepat dapat kawasan tu. Kau lawan aku sebelah. Lepas tu buat clan. Aku rasa game of the year tu. Memang. Kau ambil Suffering Kingdom pun orang semua suka. Aku rasa. Kalah dah. Askar kau beban tu. Oi. Bencau kalah. Apulah. Putulah. Beban betul. Great battle. Apa ni? Oh, kau boleh tu? Boleh restart dari. Mana? Kau tengok siapa mati lu pergi sana ke? Kenapa aku nak tengok? Rewind. Atau air rewind? Hello. Kau wah, Queen kau wah. Kita bit. Ayah HP kan. Mana tadi yang beban? Betul. Siapa beban tadi?
Bắt chào, tôi cắt tăng ngàn, nó phải gì của cả gì. Như vậy rồi. Chào chắc là aku nak replay dari sini. Sini. Betul tak? Dari sini ya? Ini dah sampai sini. Lepas sikit kot. Tapi ni, ni ada dua je yang boleh pilih. Pilih mana kau nak? Ni boleh. Aku try. I try sini. Beban lah. Beban lah pun. Tadi mana ni? Jangan pergi tolong. Jangan. Beban betul. Ini member nama tu. Woi, ada di sini. Now that you're here, we shall eliminate our foes. Aduh betul. Aku ambil. Bonus di counter tu kan? Counter. Apa kau? Beban lah kau. Ambil. Cepat kau. Let's go baby. Sudah pula. Hey, apa ni? This is bad. Someone don't keep your fast foot done for. No matter how you swing. God ding it. Where did I go wrong? Things don't look too good. Oi, AOE besar. Oi. Oi. Apa ni AOE ni? Ai macam kau AOE. Lock on lah bang. Tak pernah tengok kalau lumpuh ke, dah tengok dia OP ke dia. Yelah, dah bunuh ni tu, tadi buat beban. Aduh. Ui. Aku tengah lepak kau. Hei tu. Mana lumpuh? Tak ada lagi ke? Kakak bawa lah. I must live up to the expectations of my benefactor. Ui, sakit lah bau. Ambil ni. Dah betul. Nih. Nampak. Ui. Dia lagi atas. Tak ada banyak orang. Oh, tak nampak. Weh, kau jangan pulang lagi. Kau jangan. Ini ambil perhatian medium. Weh. Oh, kombo, kombo. Mak awet, kombo. Nah. Okay, mana lupu? Naik kuda. Let's go. Jujur tak lagi yo. Wah, kita bukan naik kuda. Kawan buku fizik. Buka pintu, hebat cari lupu. Iyo. Ping no. Mana sini? Ada orang. Ini ada orang. Tak ada orang. Ini bertai ku aku Sakit pak. Ui, ada T-set Ui, apa kau ni? Haa, pecah kau. Woi. Tengah sini kau pun boleh lepas. Go. Pecah. This is getting tough. Maybe we should call for help. It's time to get fatigued. At this rate. Wait. Kenapa kayak peragaran? Wih! Wih, lock on lah! Jangan lari, wih!
The enemy officer has been defeated. We must fall back. Correct. Such superb fighting. An important quality. You want to gain the trust. Oh, bale. Picture itu kan? Dia ada button di correct. Bila dia ada specific time lah. Kak. Okay, lagi. Zoom sikit kat tempat sepatutnya. Not the same for the enemies that Sushuai gets. Let's start the advance. Punya button. Alah, bati lah. Sufficient numbers for the frontal assault. We shall attack from another direction. Tekan yang hot button. Kita punya button. Sushuai gate is extremely well defended. Capture it will take time. It would be even more difficult if their archers remain in range. Oh, go, go. Perhaps we should first soften their defenses with our catapults. Boleh pakai ni, Nah, kalau pakai. Hold up. Let's take a breather here. We'll see what the enemy's up to. Hey, apa ni? Kalapa. Bodoh ni. Lagi skill siap. Ada kill? Mana aku dapat kill? Oh, oh dia temporary. Pakai yang okay. Winga boleh pakai lama. Tiba-tiba aku boleh suatu orang. Ya, hero. Tak, aku nak hero. Nah, hero ni. Hero. Boleh kot. Oh, bad boy. Good ni. The enemy is planning something. Okay, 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 okay. Dash, dash, dash. We should mobilize a rear guard. Oh. Go, go, go. Such a manner. What? Back. What? Oh, yeah, we are four to four here. Hero. Sakit. Tak tahu dah nak mati. Wih, ada dua orang. Kau belah lah. Kau makan jauh pun. Aduh, dua orang lawan satu. Nah, kibang. Betul lah kau. Oi. Betul lah lah. Aduh. Excellent. Except Dul. Oh, 1v1. Oh, butuh. Aku half HP. Butuh kau. Okay, bebe. Oh, counter kau. Kau. Hey. Jumpa. Oi. Counter. Go. Nice. Ayo gak ni. Nice bari. Double. Tak jadi ni. Eh boleh. Boleh menang. Jeremy. Hey, Nah, pakai skill, go. Ya. Mau ni. Apa ni? Mana?
mana? Tuh gak tau. Bumi 510 enemy dong, guys. Aduh. Mana ya, Chow? Berarti. Chow. Mana, Chow? Itu juga cu. Mana ya, Chow? Ayo Chow nih. Yeah. Ayo Chow. Okay. Aduh, gak kacau. All damage ini gitu. Okay. Drum musuh itu. Oh, boleh boleh. Oh, oh, lain dia. Okay, cun. Aku datang demi. Oh. Ini kan lompa lompa. I'm getting out of here. Oh, eh, Pietro. Still a lovely thing, no matter how you slice it. Oto, eh, Pietro. Yes, last one is for us. Oi, eh, kan lagi jauh. I would be a fool to refuse your aid. Things can look too good. Don't look too good. I want me one and me. Antigo. Sorry. Help is needed here. The enemy officer. Ah, bagi pau. Oi. Skill banyak eh. Eh, buka skill mah, buka skill. Hah? Ada elek. Elek kalau cabut kan? Gak ada cabut. Apa? Tolol mah. Tolol mah. Aduh. Lepas loh. Satu screen. Jauh. Go. Very good. Go. Make good lah. Encountering me is the worst thing that could have happened. Hey. Ini aku tak nampak. Duh. Udah api ya. Nih. Oh, mana? Sakit lah, Pak. Dah lah dalam pemikir bodoh. Oi, dua orang. Hey, watch out. Ini kagak ada. Tadi kan mati. Sama dia. Ah. Enemy officer.
Mana pau? Mana pau? Oh, ini pau. Oke, pau. Iwan lah bang. Woi, apa ni? Kita yujin. Bodoh lah banyak. Kombo. Iya. Eh, baby. Oh. Alamak. Seribu. Adrenalin. Aduh. Busuk aku. Eh. Laki lah, bang. Warrior tapi nama gua Warrior ni. Gila dah ya. Gila aku tak ada dah. Pau aku tak ada bang. Ah, mati eh. Aduh bang. Apa? Mati lah. Ah. Tak semak doh yang askar-askar yang lain. Aiya. Cek. Ke mana ni? Kan. Ke ujung kan. Aduh. Macam askar dia semak doh. I must retreat. Mana aku ni? Continue without me. Power. Oi. Apa sakit? Gila wan Oscar biasa. Oh my. Oh ya tadi. Very good. Oi. Kenapa ni? Memai. Orang pun tak nampak dah. Yan. Sini. Gua dah. Garing. Kari semaruh. Oi. Wow. Oi. Oh. Mati kau.
siapa nih? Kurang lawa. Bilang kau. Hey.
Minion. Bos besar. Adalah kita. Tadi bukan lawan yang lain. Fighting climate betul. Baru aku nak tengok. Aku ingat dia kat sini. Betul. Uish. Takut. Ya. Lock on lu. Apa ni? Apa ni? Boleh. Tak tahulah. Kawan. Apa bebe lu tu? Saya dengar awet. Mari balik. Wing. Tebang lah lu. Go. Stop. Ui, apa ni lu pun main tembak? Pernah aku tengok kan lu pun main tembak. What the hell is this? Okay, round 3. Fight! Aku rasa kau kena belajar pakai carry ini. Aku rasa tak boleh parry pun yang dia punya power. Yang warna merah tu, tu balik. Mahapus. Tak aku nak see. Tadi. Bau kau banyak habis masa start game ni. Yaudah, kena sodok dengan... Soldier semua.
him. Pow, I'm mau pow, tara pow. Tara pow. Tara pow, tak boleh lah. Tak buka pow lo, lagi dia. Oi, aku dah counter kot. Aku dah buka counter skill. Aku mam. Ahoy. GG lah ni. Tak son. Aku rasa kau dah last call. So, restart balik lah mission lah. Betul lah. Aku boleh lari eh. Lari kot. Cari pau kan. I know, lumpuh. Get out of here, get out of here. Cuma lari. You're so stupid. Kodoh nak lawan lumpuh. Mana ada base? Biasa ada base tu ada pau. Tapi ada pau. Jadi aku cari pau tu, ada pau. Pau buku lagi dulu. Okay, orang. Halo. Ada pau kah? Ada pau. Teleport eh nah, teleport. Ada pau kah? Buka pot ni. Pot tu, pot tu, pot tu. Pot, pot, pot. Ah, pau. I love you, pau. Okay, okay, okay. Lampu, lampu. Balik, balik, balik. Cari lumpur. Hahaha. Bermacam. Hei, bermacam. Putuh. What is this? Hey, come on, you snakes. Aduh. I thought you would be more entertaining. Ayah. Oh, fuck. Aku yang jatuh. Hei, hei, hei. Hei. Tengok map di sini ni. Baiklah, lah, baik. Oi. Ui, yang mu pada tak. Satu. Hilang yang mu. Apa? Oi. Oi, aku nak counter lah. Hardly worth my time. Lucky. Sakit lah bang. Sakit lah rupu. Aduh. Tak lepas. Aduh. Aduh. Tak boleh. Kalau aku lari, awet semua mati pula. Kita kira Romi ada terbaik tu. Lari, orang cakap pula yang mati. Aku nak tuan berapa kali. Tuan berapa kali. One hit. I thought you would be more entertaining. Witches truly are all alike. Gotta be quicker. Hey! Going down hardly worth my time. Tak boleh lah tu. Payah ni. Oh. Dah last fight dah. Tunggu tak lepas. Aku dah last fight. Kau start nyawa pun dah merah. Yelah tu. Tak boleh blok ya. Woi, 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 apa ni? Woi, bye-bye. Apalah. Woi, ni apa ni? Kena potong kopi. Hardly worth my time. Apa, ini tak sun ni? Apa, apa itu? Terus grab. Aku nak blok. Bye-bye. What was that?
Aduh. Apa nih? Ada aku pis. Hardly worth my time. Ayolah. Mati lah. Kau tak lupa apa dah. Kau dah lost cause lah. Eh, dah lost cause dah ni. Kau keluar balik, kau buat set baru. Bawa spear ke bagus. Tak tahu lah spear punya ketat. Tak boleh block tu. Kiri. Tak boleh block. Aku tetap block. Mati terus. Hardly worth my time. Kita semua tak boleh. Ada dodge. Dodging is all I can do. I am dead. Tak ada siapa lagi yang hidup. Semua dah mati kot. I think everyone in it. Semua yang lain. Tak ada pun noh. Mati dah. What is this? Done already, you snakes. I thought you'd be more entertaining. Baru start. You wretches truly are all alike. Jangan kerja aku. Mana pergi. Mana botol. Pot. Mana pot. Tak ada pot eh. Ok dia lah. Hey abang, halo. Dari lo. Apa pot? Pot. Okay, pot mas. Dulu. Apa pot dulu? Dah. Las. Alah ni pun tak jadi kan. Alah. Tak ada pot lain kan? Ada 6 pot. Tak buka. Halo abang lupu. Sekejap Cari pot dulu. Pau. Pau ay ganong way. Hindi dara pau ay try. Wala. Yan yan ay give up. Where's my pau? Yan ah. May pau. Halo lobo. Lawan. Lawa jangan kat sini. Alah ada kocok. Meh. Oi Wan. Kayak kena bawa orang. Cepat. Bawa kocok lah. Hui. Hui, apa tu? Cepat. Oi, ya bila terus. Baik. Oi. Apa kena? Pasang ni. Pakai ni ya. Spam ya. Beb. Eh, aku nak pecah kau. Ya, yuk,
Oi, kamu apa dong? Oh, boleh. Jangan kau menyihir. Iya. Pensil. Oi, diisi balik. Diisi balik. Counter tuh important nih. Nah, aku udah ada counter ya. Ada counter. Hey. Ready or super? Down. Hardly worth my time. Boleh lah. Jadi pecah lah kau. Yalah. Apa lah. Sedih. Lobo Federation. Kosong. Aduh. Bolehlah. Long guys, indomitable spirit. Tadi edition. Nantilah, jangan sekarang. Aduh. Aku buat dulu lah. Alright. Boy. Still there, boy. Ah. Gampang, I... 我直接开门. Ay, sian. Oh, my green hair. Ah, okay lah. Yeah. Okay, wait. Tutup.